Salam untuk semua, bertemu lagi dalam mata pelajaran Reka Bentuk dan Teknologi tingkatan 3. Pada sesi kali ini, Cikgu akan terangkan kepada Anda semua berkaitan dengan bab 1.1.4, yaitu menghasilkan gambar raja blok ataupun blok diagram untuk produk mekatronik sedia ada. Fungsi elemen pada produk mekatronik juga dapat diterangkan melalui gambar raja blok ataupun dalam bahasa Inggris dipanggil block diagram. Gambar raja blok ditakrifkan sebagai suatu lukisan yang mewakili litar atau elemen yang dilukis dalam bentuk blok. Tanda anak panah digunakan untuk menunjukkan urutan blok dan dilabelkan mengikut fungsi, nama elemen atau litar yang terlibat. Raja yang ditunjukkan yaitu raja 1.7 ini menunjukkan gambar raja blok bagi produk mekatronik. Kita lihat dalam gambar raja ini ada input, ada proses, dan ada output. Dalam input biasanya yang mewakili dalam gambar raja ini adalah peranti masukan, kemudian akan dihantar kepada proses, yaitu satu proses pengaturan ataupun pengawalan, dan output ialah peranti keluaran. Nanti kita akan lihat lebih lanjut contoh-contoh ini dalam produk mekatronik yang sedia ada. Sebagai contoh yang pertama, kita akan perhatikan pada kereta kawalan jauh. Panel kawalan pada telepon pintar bertindak sebagai pemancar ataupun transmitter yang akan menghantar isyarat input kepada mikro pengawal atau receiver pada kereta kawalan jauh melalui sambungan Bluetooth. Pemacu motor dan motor ET akan menggerakkan roda seperti yang diarahkan oleh mikro pengawal. Ini adalah penerangan berkaitan dengan kereta kawalan jauh, dan kita akan lihat pada gambar raja blok yang disertakan di sini. Kita lihat pada input, proses, dan output. Seperti yang kita terangkan tadi dalam penerangan untuk kereta kawalan jauh ini, kita lihat pada input. Input ialah panel kawalan tanpa wayar. Kalau kita lihat dalam contoh yang diberikan ialah menggunakan telepon pintar, itu adalah input. Kemudian pada bagian proses ialah mikro pengawal. Mikro pengawal itu terdapat dalam badan kereta ini. Kita lihat dalam gambar ini ada satu litar elektronik, itu adalah mikro pengawal. Kemudian selepas diproses, ia akan menghantar isyarat kepada output. Output ialah pemacu motor dan juga motor ET. Jadi kesan daripada semua proses ini, pada outputnya roda akan berputar. Itulah penerangan dalam gambar raja blok bagi kereta kawalan jauh. Contoh seterusnya adalah pintu gelangsar otomatis. Pendiri gerakan pada pintu gelangsar otomatis akan mengesan sebarang pergerakan di hadapannya. Kita lihat dalam gambar raja ini ditunjukkan ada pergerakan. Input akan dihantar kepada sistem kawalan yang terdiri daripada mikro pengawal. Isyarat kawalan diterima daripada mikro pengawal dan akan menggerakkan motor ET yang disambungkan bersama mekanisme takal dan tali sawat untuk menggerakkan pintu. Pintu akan sentiasa dalam keadaan tertutup jika tiada sebarang pergerakan dikesan oleh pendiri gerakan. Kita lihat pada gambar raja blok yang disertakan di sini. Kita lihat pada bagian input seperti yang diterangkan tadi. Input adalah pergerakan objek atau benda hidup, contohnya manusia, yang akan dikesan oleh pendiri gerakan. Itu adalah input. Input tersebut akan dihantar ke mikro pengawal, yaitu dalam gambar raja blok ini adalah pada bagian proses. Kemudian setelah itu isyarat yang telah diproses itu akan dihantar pula ke bagian output. Di bagian output ini untuk pintu gelangsar terdapat motor ET, takal tali sawat, dan pemacu motor. Hasilnya pergerakan membuka dan menutup pintu akan berlaku.
Seterusnya kita akan lihat pula pada mesin basuh otomatis. Syarat input pada mode pilihan pada panel kawalan akan diantar kepada sistem kawalan yang terdiri pada mikro pengawal. Mode pilihan itu adalah pada bahagian button yang terdapat pada atas ataupun di mana-mana bahagian pada mesin tersebut sewaktu kita memilih operasi kita punya mesin basuh. Pendirian juga akan memberi isyarat input apabila air di dalam drum telah penuh. Syarat kawalan yang diterima akan menggerakkan motor EU atau motor arus ulang-alik yang digabungkan bersama mekanisme takal dan tali sawat setelah menerima isyarat input. Kita lihat pada dalam gambar raja blok, input bagi mesin basuh ialah mode pilihan dan penderian. Sementara pada bagian proses, mekanisme yang terlibat adalah mikro pengawal. Sementara pada bagian output, mekanisme yang terlibat adalah motor arus ulang-alik ataupun dikenal juga sebagai motor EU, takal dan tali sawat, dan pemacu motor. Hasil daripada operasi ini kita akan dapat lihat drum pada bagian pencuci mesin basuh ini akan berpusing. Itulah yang diterangkan dalam gambar raja blok mesin basuh otomatis ini. Sesi pembelajaran untuk kali ini selesai di sini saja. Saya harap semua murid dapat memahami fungsi gambar raja blok bagi setiap produk mekatronik yang sedia ada. Kita akan berjumpa lagi pada sesi PDPR yang akan datang.